As the world's largest island state, we testify before you that we are already experiencing the direct consequences of climate change, particularly the threat of rising sea levels. The sea level on the north coast of our capital city is increasing by five centimeters. every year. Can you imagine in 10 years? Can you imagine in 20 years? Adakah benar Presiden Indonesia kata paras air laut naik sebanyak 5 cm setahun, 10 tahun 50 cm, 20 tahun 100 cm dan seterusnya? Perhatikan, 20 tahun lagi adalah tahun 2045 di mana 100 cm ini bersamaan 1 meter kenaikan paras laut. Data ini di Indonesia. Malaysia pula menurut NCCP 2.0 sifar, kita bakal alami kenaikan 0.25 meter pada tahun 2050. Ini bermaksud Indonesia peroleh kenaikan 4 kali ganda Malaysia. Ianya sekaligus menimbulkan pelbagai persoalan. Di sudut geografi, berapa jarak antara dua negara ini? Nampak tidak munasabah beza anggaran kenaikan paras laut. Kajian siapa yang betul? Kenapa jauh berbeza? kelihatan macam masing-masing petik angka mereka sendiri. Lepas tu syok sendiri. Tak adakah kerjasama antara saintis, antara birokrat dua negara tetangga ini? Kan bahasa pun mirip. Paling mustahak, anggaran-anggaran seumpama ini digunakan sebagai justifikasi kepada idea projek mega yang angkanya berbilion sama ada di Indonesia atau Malaysia. Di sinilah anak kuncinya, wang besar. Inilah sebenarnya target kapitalis barat maupun di timur mereka akan muncul sebagai penyelamat walaupun sebenarnya mereka lah yang cetuskan idea air laut naik ini di mana kata kuncinya adalah anggaran sekadar anggaran untuk itu disediakan geran-geran penyelidikan kepada saintis agar buat kajian-kajian yang kerap kali bias dan menjurus kepada hasil penemuan yang memihak kepada siapa pemberi duit jika tidak suka dapat geran lagi di masa depan kerjaya pun malap Lepas lebih sedekat, nampaknya propaganda mereka gagal. Dan di barat, mereka dah buat U-turn. Apabila idea perubahan klimat, paras laut naik ini tidak beri keuntungan sebesar yang dijangkakan. Contohnya, buat kereta EV rugi. China yang untung kuasai pasaran EV. Di Jerman juga dah buat U-turn nak kembali kepada tenaga nuklear di mana Menteri Ekonominya kata dalam berita terbaru kita terbuka kepada semua teknologi mereka nak jadi neutral pula dah dalam aspek tenaga. Justru kita di timur terkial-kial masih kekal nak laksanakan rancangan tenaga hijau dan sebagainya yang melibatkan wang berbilion dibakar hangus di mana projek-projek mega sebegini merupakan makanan kepada orang politik kerana mereka tak makan nasi.